Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita Perdana edisi Isnin 11 Januari. Saya Syahril Sarafuddin. Dan saya Magri Gambang. Berikut paparan-paparan utama malam ini. Perintah Kawalan Pergerakan di 6 negeri rentas negeri tidak dibenarkan. Negara tambah perolehan dos vaksin Pfizer-BioNTech tampung keperluan 39% rakyat. Kawalan Pergerakan PKP kembali dilaksana, kali ini melibatkan 6 negeri. Pelaksanaannya akan mula berkuat kuasa 12:01 tengah malam 13 Januari iaitu Rabu ini hingga 26 Januari. Dan untuk perincian penuh, sama-sama kita ikuti sekali lagi perutusan khas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Saya harap saudara dan saudari sihat walafiat. Saudara dan saudari sekalian, Malaysia mula merekodkan kes harian 4 digit bagi COVID-19 pada 24 Oktober 2020, iaitu sejumlah 1,228 kes. Bermula penghujung November 2020, fenomena kes harian 4 digit bagi COVID-19 direkodkan setiap hari sehinggalah rekod tertinggi yang telah dilaporkan pada 7 Januari 2021 iaitu sebanyak 3,027 kes. Di dalam gelombang ketiga ini yang bermula pada 20 September 2020, sejumlah 476 kluster baru dilaporkan sehingga 10 Januari 2021 melibatkan 259 kluster iaitu 54.41% tempat kerja. Data ini menunjukkan peningkatan ketara bilangan kluster baru di dalam gelombang ketiga berbanding 110 kluster baru yang direkodkan semasa gelombang kedua dengan 25 kluster, iaitu 22.72% melibatkan tempat kerja. Secara keseluruhannya, sebanyak 586 kluster telah direkodkan sehingga 10 Januari 2021 dengan 48.46% daripadanya merupakan kluster yang melibatkan tempat kerja. Daripada jumlah ini juga sebanyak 254 kluster masih lagi aktif, manakala 332 kluster telah pun diisytiharkan tamat. Sepanjang tempoh gelombang ketiga penularan jangkitan COVID-19 di Malaysia ini, tren kes import didapati adalah terkawal. Tetapi kes-kes penularan tempatan terus meningkat melibatkan golongan bukan warga negara dan warga negara. Pada permulaan gelombang ketiga pada 20 September 2020, kes-kes lebih tertumpu kepada kumpulan bukan warga negara, iaitu sebanyak 63% dan hanya 37% melibatkan warga negara. Namun perkembangan semasa menunjukkan jangkitan dalam kalangan warga negara semakin meningkat sehingga 11
Januari 2021, sebanyak 70% kes positif COVID-19 di Malaysia adalah melibatkan warga negara dan hanya 30% bagi bukan warga negara. Berdasarkan nilai R0 masa yang berada pada paras 1.1 bagi kadar keboleh jangkitan COVID-19 di Malaysia, unjuran kes harian di negara ini dijangka boleh mencecah sehingga 5,000 kes sehari pada minggu kedua bulan April 2021 dan akan melonjak kepada 8,000 kes sehari pada minggu keempat bulan Mei 2021. Semakin tinggi nilai R0, maka semakin sukar untuk mengawal penurunan kerana semakin ramai yang telah dijangkiti. Pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan pada bulan Mac telah berjaya menurunkan nilai R0 kepada 0.335 sekaligus mengurangkan kes jangkitan COVID-19 pada angka 1 hingga 2 digit sehari. Tren ini nyata amat membimbangkan dan kerajaan sedar bahawa pendekatan yang lebih tegas mesti diambil bagi memutuskan rantaian penularan jangkitan COVID-19 ini sekaligus menurunkan bilangan kes positif harian ke satu tahap yang terkawal dan boleh diuruskan dengan lebih berkesan lagi. Kerajaan mendengar keluhan dan cadangan daripada rakyat seluruhnya yang amat bimbang dengan perkembangan peningkatan kes kebelakangan ini. Kerajaan juga sangat memahami beban tugas yang dihadapi oleh petugas-petugas kesihatan kita berikutan peningkatan kes yang mendadak ini. Frontliners kita semakin penat dan kesihatan awam negara kita juga semakin tenat. Saudara-saudari yang saya kasihi sekalian, pada ketika ini, fasiliti Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM, sudah tidak mampu untuk menampung peningkatan sehingga 2,000 kes baru setiap hari. Our healthcare system is at a breaking point. Dan saya ingin jelaskan realiti situasi sistem kesihatan yang sedang kita hadapi sekarang. Pertamanya, 15 buah hospital COVID-19 mencatatkan kadar penggunaan katil COVID-19, iaitu bukan ICU, melebihi 70%. Di Lembah Kelang, kadar penggunaan katil ICU untuk pesakit COVID-19 di Hospital Kuala Lumpur dan di Pusat Perubatan Universiti Melayu telah mencapai 100%. Manakala di Hospital Sungai Buloh pula telah mencapai 83%. Sementara itu, kadar penggunaan katil ICU untuk pesakit COVID-19 di 5 buah negeri. 5 buah negeri iaitu Perak, Selangor, Melaka, Terengganu dan Sarawak telah melebihi 70%. Buat masa ini, terdapat lebih daripada 1,450 orang anggota perubatan di hospital seluruh negara yang telah dijangkiti ataupun terpaksa menjalani arahan kuarantin dan tidak dapat bertugas. Jumlah kematian akibat COVID-19 pula terus meningkat kepada 521 kes dengan kadar kematian sebanyak 0.41%. Malaysia mencatatkan lebih 100 kes kematian sebulan bagi bulan Oktober hingga Disember 2020 berbanding 2 hingga 59 kes kematian sebulan bagi bulan Mac hingga September 2020. Pertambahan kes harian yang tinggi ini menyebabkan kelewatan petugas kesihatan untuk mengambil para pesakit di rumah untuk dibawa ke hospital dan pusat kuarantin dan rawatan risiko rendah COVID-19 ataupun PKRC. Bencana banjir dan peningkatan kes di beberapa negeri juga menyukarkan proses mobilisasi anggota di dalam negeri dan juga di antara negeri.
Ini menyukarkan usaha untuk menambah bilangan katil ICU untuk pesakit-pesakit kritikal. Saudara-saudara sekalian, dalam menangani pandemik COVID-19 ini amat pentinglah bagi mana-mana negara untuk mengelakkan insiden peningkatan kes yang mendadak dalam tempoh masa yang singkat. Peningkatan jumlah pesakit secara mendadak akan melumpuhkan kapasiti sistem kesihatan sedia ada dalam sekelip mata. Ia tidak lagi mampu untuk menampung jumlah pesakit yang memerlukan rawatan dan kes-kes kematian akan terus meningkat. Jadi tidak mudah untuk saya mengatakan semua ini, tapi inilah realiti yang berlaku sekarang dengan pelbagai kemungkinan yang terpaksa kita hadapi sekiranya dibiarkan berlarutan tanpa sebarang campur tangan atau intervensi kesihatan awam yang lebih ketat lagi. The situation today is indeed very alarming. Our healthcare system is under tremendous pressure now than at any other time since the start of the pandemic. And I've said before, unprecedented situations call for unprecedented measures. Justru berdasarkan penilaian risiko oleh Kementerian Kesihatan Malaysia, Majlis Keselamatan Negara MKN serta pelbagai kementerian dan agensi serta nasihat pakar-pakar kesihatan awam di dalam negara, kerajaan bersetuju dengan pandangan bahawa satu tindakan yang tegas perlu diambil untuk memutuskan rantaian jangkitan penularan virus COVID-19. Dan untuk itu, kerajaan telah memutuskan untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan PKP atau MCO untuk tempoh 14 hari bermula jam 12.01 tengah malam Rabu 13 Januari 2021 hinggalah 26 Januari 2021. Perintah ini melibatkan tiga peringkat pelaksanaan seperti berikut. Pertama, PKP ke atas 6 buah negeri. Saya sebutkan 6 buah negeri. Apa dia negeri itu? Iaitu Pulau Pinang, Selangor, wilayah Persekutuan, ini masuk Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan, Melaka, Johor dan Sabah. Ini PKP. Kedua, PKP bersyarat, PKP B. Ya, ini juga ke atas 6 buah lagi negeri, iaitu negeri Pahang, Perak, Negeri Sembilan, Kedah, Terengganu dan Kelantan. Ketiga ialah PKP pemulihan. Macam mana yang pernah kita buat dahulu, PKP P. Ini akan dilaksanakan untuk negeri Perlis dan Sarawak dan akan diteruskan sepanjang tempoh ini. Negeri-negeri yang dikenakan PKP yang saya sebutkan tadi ialah negeri yang berisiko tinggi. Ia ini hasil penilaian risiko oleh KKM dan tahap keupayaan perkhidmatan kesihatannya telah hampir mencapai kapasiti maksimum. KKM akan membuat penilaian risiko secara berterusan bagi memutuskan sama ada pelaksanaan PKP ini akan ditamatkan atau diteruskan sebelum tempoh 2 minggu berkenaan ini tamat. Saudara dan saudari sekalian, bagi mengurangkan risiko jangkitan dan memutuskan rantaian COVID-19 ini, aktiviti sosial, saya sebut lagi aktiviti sosial yang melibatkan perkumpulan ramai seperti kenduri kahwin, persidangan, perayaan keagamaan termasuk Taipusam, Tahun Baru Cina, mesyuarat, seminar, kursus dan sukan berkumpulan adalah tidak dibenarkan sama sekali. Saya sebut sekali lagi, tidak dibenarkan sama sekali.
Bagaimanapun, bagi negeri-negeri di bawah pelaksanaan PKPP, iaitu pemulihan, aktiviti sosial adalah dibenarkan tertakluk kepada pematuhan SOP yang ketat. Pergerakan rentas negeri, ini ramai yang berminat nak tahu. Pergerakan rentas negeri tidak dibenarkan di seluruh negara. Untuk bagi manakala bagi kawasan PKP, pergerakan rentas daerah juga tidak dibenarkan. Rentas negeri tak boleh, rentas daerah pun tidak dibenarkan. Jadi susulan larangan pergerakan merentas negeri dan daerah ini, operasi sekatan jalan SJR akan mula berkuat kuasa pada jam 12.01 tengah malam Rabu, 13 Januari 2021. Dan bagi negeri yang dilaksanakan PKP, pergerakan anda adalah terhad di dalam 10 km radius saja. Bagi tujuan membeli barangan keperluan dari pasar raya atau kedai runcit yang berdekatan, hanya dua orang anggota isi rumah yang dibenarkan untuk keluar dan berada dalam kenderaan yang sama. Mana-mana individu yang melanggar larangan ini boleh dikenakan kompaun maksimum RM1,000. Bagi sektor ekonomi pula, ini penting. Kerajaan telah mengenal pasti 5 sektor yang dibenarkan beroperasi yang dikategorikan sebagai sektor ekonomi perlu ataupun essential economic sector. Apa dia sektor-sektor itu? Iaitu pengilangan dan pembuatan, pembinaan, perkhidmatan, perdagangan dan pengedaran serta peladangan dan komoditi. Sektor-sektor ini dibenar beroperasi kerana peranannya menyokong kerja-kerja membekal keperluan asas seperti makanan, minuman dan barang keperluan rumah serta penjagaan diri, kelengkapan PPE, peranti perubatan dan ubatan pada petugas kesihatan, aktiviti perdagangan antarabangsa memastikan rantaian bekalan tidak terputus dan menyokong infrastruktur kritikal dan juga kerja-kerja kecemasan. Bagaimanapun, hanya 30% pekerja dalam kumpulan pengurusan yang dibenarkan berada di pejabat, manakala bagi pekerja dalam kumpulan sokongan, jumlah pekerja yang diperlukan pada satu-satu masa akan ditentukan oleh majikan masing-masing. Ingin saya ingatkan, jumlah pekerja yang ditentukan mestilah mengambil kira pematuhan ketat SOP yang ditetapkan. Jangan sampai tiada penjarakan fizikal langsung sewaktu berada di tempat kerja. Mana-mana majikan yang melanggar SOP dan menyebabkan berlakunya penularan jangkitan COVID-19 di tempat kerja, tindakan tegas akan diambil berdasarkan undang-undang termasuk menutup premis berkenaan. Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri ataupun MITI akan nanti memperincikan jenis-jenis perkhidmatan yang disenaraikan sebagai essential economic sector ini. MITI dan juga Kementerian Kerja Raya juga akan memperincikan butiran kerja-kerja pembinaan yang dibenarkan beroperasi. Dan bagi sektor ataupun perkhidmatan yang tidak disenaraikan sebagai essential services, arahan bekerja daripada rumah atau work from home akan dikuatkuasakan. Semua majikan mesti mematuhi arahan ini untuk mengurangkan pergerakan di dalam komuniti, terutamanya di kawasan yang berkepadatan tinggi. Hanya dengan langkah ini kita dapat mengurangkan risiko jangkitan COVID-19 di tempat kerja. Sepanjang pelaksanaan PKP, kedai makan dan gerai penjaja dibenarkan beroperasi hanya untuk perkhidmatan take away. Jadi tak boleh makan dalam kedai ataupun warung.
Manakala bagi kawasan PKPB dan PKPP, kedua-duanya dibenarkan beroperasi seperti biasa mengikut SOP yang telah ditetapkan. Perkhidmatan penghantaran makanan, yang ini dibenarkan beroperasi. Pasaraya, perkhidmatan kesihatan termasuk klinik, hospital dan farmasi serta bank dibenarkan beroperasi di kawasan PKP pada tahap berjaga-jaga. Patuhi SOP ketika berada di tempat-tempat ini seperti memakai pelitup muka dengan betul, jaga penjarakan fizikal dan kerap gunakan hand sanitizer. Sekiranya tidak ada keperluan segera ataupun mendesak, tidak perlulah keluar rumah. Macam mana yang saya biasa sebutkan dulu, just stay at home. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP telah memberikan jaminan bahawa bekalan di semua sektor peruncitan adalah mencukupi. Tak payah berbuat-buat ataupun simpan barang lebih daripada yang diperlukan. Pemantauan terhadap barangan keperluan pengguna seperti gula, minyak masak, tepung gandum, beras, roti putih, susu tepung, ayam, sayur-sayuran, telur, bawang, hand sanitizer, pelitup muka akan dilakukan setiap hari. Saudara dan saudari sekalian, walaupun terdapat sekatan pergerakan yang ketat, khususnya di negeri-negeri dikenakan PKP, pengecualian diberikan pada pelajar dan calon peperiksaan utama, termasuk peperiksaan SPM untuk sesi 2020 dan 2021. Mereka ini dibenarkan hadir ke sekolah dengan SOP yang ketat. Pihak Kementerian Pelajaran Malaysia akan nanti memperincikan SOP ini. Bagi aktiviti keagamaan, hanya ahli jawatankuasa masjid atau rumah ibadat dibenarkan hadir. Inilah di negeri yang dilaksanakan PKP dengan jumlah maksimumnya 5 orang. Dan bagi negeri yang dikenakan PKPP dan PKPB, aktiviti keagamaan masih dibenarkan dengan bilangan kehadiran minimum yang ditetapkan di dalam SOP. Pihak berkuasa agama negeri disaran untuk memberikan penetapan yang bersesuaian dalam nak menetapkan jumlah kehadiran yang dibenarkan. Saya juga sedar bahawa pengasingan diri untuk satu tempoh yang lama ini boleh memberikan tekanan ataupun stres terhadap kesihatan mental. Justru bagi memastikan kesihatan minda dan fizikal yang berterusan, anda dibenarkan untuk meninggalkan rumah untuk beriadah dengan anggota isi rumah sahaja. Pastikan jarak anda dari orang lain adalah 2 meter sekurang-kurangnya setiap masa. Kalau hendak berjoging, jangan lebih daripada 2 orang. Dan kalau berbasikal, janganlah secara berkumpulan. Cukuplah seorang saja. Saudara dan saudari yang saya hormati, tempoh 2 minggu yang akan datang ini amatlah penting untuk bukan saja diri kita tetapi juga seluruh negara. Semua kebebasan yang kita korbankan ini terputus hubungan dengan rakan-rakan, berada dalam isolasi di rumah dan kesukaran untuk melakukan aktiviti sosial di luar akan mampu menyelamatkan nyawa kita semua. Virus ini sekarang ini telah pun berada di dalam komuniti dan virus ini sekarang ini hidup bersama kita. Jadi janganlah kita merasa terlalu selesa dan akhirnya mengabaikan langkah-langkah pencegahan yang begitu mudah untuk kita amalkan seperti kerap mencuci tangan dengan sabun, memakai pelitup muka dengan betul, jaga jarak fizikal dan elakkan dari bersentuhan. Saya ingin mengajak pemimpin-pemimpin masyarakat ataupun community leaders untuk menjaga dan melindungi komuniti masing-masing daripada menjadi tempat penularan jangkitan COVID-19. Anda semua adalah frontliners di dalam komuniti anda dalam perjuangan kita melawan virus ini.
jalinkan kerjasama dengan pejabat kesihatan daerah, klinik-klinik kesihatan komuniti dan juga majlis daerah untuk mendidik warga komuniti anda supaya mereka juga tahu bagaimana cara terbaik untuk mencegah jangkitan COVID-19 ini. Sebagai bukti komitmen kerajaan untuk memperkasakan komuniti, satu jawatankuasa peringkat tinggi yang dipengerusikan oleh Ketua Setiausaha Negara bersama dengan Menteri Tugas-Tugas Khas telah pun dibentuk untuk memastikan pelaksanaan langkah pemerkasaan komuniti dengan lebih berkesan. Anggaplah bahawa virus tersebut berada di dalam diri kita agar kita sentiasa berwaspada dan tidak leka dalam mematuhi SOP yang ditetapkan. Kita bergelak ketawa di luar bersama rakan dan keluarga, tetapi kita sering lupa segala SOP dan petugas-petugas kesihatan kita yang bertungkus lumus mengorbankan masa bersama keluarga dan mengeluh bersendirian untuk mengawal penularan jangkitan COVID-19 ini. Saudara dan saudari sekalian, saya juga ingin mengambil kesempatan untuk mengumumkan bahawa kajian klinikal fasa 3 vaksin COVID-19 akan bermula pada 21 Januari 2021 di 9 buah hospital Kementerian Kesihatan Malaysia di bawah kelolaan Pusat Kajian Klinikal, Clinical Research Center, CRC masing-masing. Kajian klinikal yang pertama dilakukan di Malaysia ini dijangka akan melibatkan seramai 3,000 sukarelawan dan Malaysia bakal menjadi negara pertama di luar negara China untuk kajian calon vaksin inactivated COVID-19 vaksin buatan Institute of Medical Biology, Chinese Academy of Medical Sciences China, APSCAM ini. Kesemua keperluan regulatory termasuk kelulusan etika daripada Medical Review and Ethics Committee, MREC, dan akhir sekali Clinical Trial Import License, CTIL, daripada NPRA telah diperolehi pada 8 Januari 2021. Selain itu, bahagian regulatory farmasi negara, NPRA, Kementerian Kesihatan Malaysia, juga telah meneruskan pendaftaran vaksin COVID-19 yang dihasilkan syarikat farmasutikal Pfizer. Justru Malaysia dijangka akan menerima bekalan vaksin Pfizer ini untuk fasa pertama pada hujung Februari ini, insyaAllah, dan sebagai persediaan awal bagi memastikan pengagihan vaksin COVID-19 kepada rakyat negara ini berjalan lancar. Apa bekalan diperolehi, KKM telah pun membangunkan pelan program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Dan bagi mencapai imuniti kelompok sebanyak 60 hingga 70% ataupun 20 hingga 23 juta penduduk Malaysia perlu diberikan vaksin COVID-19 ini. Buat masa ini, kerajaan telah pun menandatangani perjanjian awal dengan fasiliti COVAX, syarikat Pfizer dan AstraZeneca bagi perolehan vaksin COVID-19 untuk mendapatkan jaminan bekalan vaksin sebanyak 40% liputan populasi. Kerajaan juga sedang dalam proses rundingan akhir dengan Sinovac, CanSino dan Gamaleya bagi mendapatkan jaminan bekalan vaksin bertambah melebihi 80% jumlah populasi negara atau 26.5 juta. Kerajaan juga akan pastikan hanya vaksin yang memenuhi ciri-ciri keselamatan, kualiti dan berkesan yang akan didaftarkan dan digunakan di Malaysia. Proses penilaian ini dibuat oleh Jawatankuasa Penilaian Produk Bahagian Regulatory Farmasi Negara, NPRA, untuk kelulusan dan pihak berkuasa kawalan dadah bagi tujuan pendaftaran sebelum vaksin COVID-19 tersebut boleh digunakan di Malaysia. Saudara-saudari yang saya kasihi sekalian, saya ingin mengingatkan seluruh rakyat, termasuk diri saya sendiri,
untuk terus mematuhi semua SOP yang telah ditetapkan. Ya, betul. Kita akan menerima bekalan vaksin tidak lama lagi. Tetapi ini bukan satu-satunya langkah pencegahan dan pastinya bukan untuk penyembuhan. Pencegahan yang paling utama adalah dengan diri kita sendiri. Melakukan amalan mencuci tangan, menggunakan sabun dengan kerap, gunakan hand sanitizer sekiranya tiada punca air yang berdekatan, pakai pelitup muka ketika berada di tempat awam, jaga jarak fizikal dan elakkan daripada bersentuhan. Bersama kita berpeluang untuk membendung dan memutuskan rantaian penularan jangkitan COVID-19 daripada menjadi lebih teruk. Dan saya sangat berharap agar segala nasihat dan peringatan yang saya sampaikan hari ini akan dipatuhi sepenuhnya oleh setiap lapisan masyarakat. Saya bagi jaminan bahawa kerajaan akan lakukan yang terbaik untuk memberikan perlindungan pada seluruh rakyat. Dan saya juga memohon kepada anda semua untuk lakukan yang terbaik untuk melindungi diri masing-masing, untuk melindungi komuniti dan masyarakat. Dan hanya dengan bersatu melawan virus ini, kita boleh menang, insyaAllah. Terima kasih saya ucapkan. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warga Lembah Kelang melihat keputusan kerajaan menguatkuasakan perintah kawalan pergerakan sebagai langkah yang wajar. Malah mereka dilihat lebih bersedia berbanding semasa PKP kali pertama dilaksanakan Mac tahun lalu. Keputusan kerajaan buat PKP ini walaupun sukar tapi wajarlah sebab kes semakin meningkat. Harapnya dengan penutupan ini jumlah kes harian semakin menurun. InsyaAllah. Kami harap kerajaan kali ini boleh bagi kelonggaran dekat sektor ekonomi sebab sebelum ni banyak company, banyak business collapse, banyak orang kena buang kerja. So kali ini harap kerajaan bagi kelonggaran kat ekonomi tapi dengan syarat lah, SOP tu mesti ketat dan jelas. Lately ramai yang dah terendah SOP. Sebagai rakyat, sebagai pengguna, kita janganlah buat panic buying sebab lagipun barang yang kita beli masa PKP lepas pun masih ada lagi. Bagi petugas barisan hadapan pelaksanaan PKP di negeri berisiko tinggi termasuk di Lembah Kelang, diharap dapat melandaikan lekuk jangkitan COVID-19 sekaligus mengimbangi beban petugas dan fasiliti kesihatan yang berdepan kesesakan sekiranya kes jangkitan terus meningkat. Saya harap dengan adanya PKP balik ini dapat mengurangkan pergerakan rakyat. Keluar hanya bila perlu. Kesian kat kami frontliner, kami juga mempunyai keluarga. Jadi saya berharap PKP semula ini dapat mengawal pergerakan rakyat. Dan lagi satu, saya berharap kerajaan dapat memberi penjelasan yang lebih jelas kepada rakyat tentang pembukaan bisnes dan memberi penjelasan tentang SOP yang akan dilaksanakan. Tindakan kerajaan menguatkuasakan semula PKP bermula Rabu ini adalah satu tindakan yang tepat bagi mengekang peningkatan kes COVID-19. Menurut pensyarah kanan Program Komunikasi Fakulti Sains Sosial Kemanusiaan Universiti Malaysia Sabah, Dr. Syahrudin Awang Ahmad, PKP juga wajar diteruskan selepas tempoh 2 minggu sekiranya kes COVID-19 masih menunjukkan peningkatan. Jelasnya tempoh 2 minggu PKP, PKPB dan PKPP dapat membantu pihak Kementerian Kesihatan Malaysia KKM membantau perkembangan kes COVID-19 termasuk kuarantin dan kluster di sesuatu kawasan. Sekiranya kes tidak berkurang selepas tempoh 2 minggu, saya yakin pihak Kementerian Kesihatan Malaysia dan juga Majlis Keselamatan Negara sudah merancang lebih awal untuk meneruskan atau melanjutkan tempoh PKP 2 minggu yang berikutnya.
Ini penting kerana melalui PKP kita dapat mengawal tindak tanduk ahli masyarakat yang mungkin tidak patuh pada SOP untuk berada di dalam komunitinya atau kawasan yang telah diperuntukkan untuk beliau, dan dengan itu akan dapat menyelamatkan bukan setakat dirinya malah juga ahli masyarakat lain. Bagi saya, tempoh PKP 2 minggu itu juga melalui apa yang telah dijelaskan oleh pihak berkuasa kesihatan begitu jelas bahawa tempoh 2 minggu adalah tempoh inkubasi virus COVID-19. Dalam masa yang sama, ia juga dapat membantu pihak Kementerian Kesihatan Malaysia memantau perkembangan sekiranya ada kuarantin di satu-satu tempat ataupun ada satu-satu kluster di suatu tempat. Dalam konteks pemulihan ekonomi pula, penganalisis ekonomi Profesor Madya Dr. Nur Adli Rizwan Shah Muhammad Ali berpendapat PKP akan mengakibatkan sedikit penguncupan pada pertumbuhan ekonomi. Namun jelasnya kerajaan semestinya telah bersedia berdasarkan pengalaman PKP Mac lalu. Malah 5 sektor ekonomi masih dibenarkan beroperasi bagi memastikan ekonomi Malaysia terus berjalan. Justru itu, dalam pemulihan ekonomi, kita akan melihat ada berbagai bentuk pemulihan ekonomi, iaitu yang berbentuk V, yang sekarang ini adalah berbentuk V, dan juga berbentuk W, L dan juga U. Jadi, apabila dilaksanakan PKP ini ke barang talian, okay, kita boleh meneruskan pemulihan ekonomi dalam berbentuk V itu, iaitu meneruskan kenaikan walaupun ada sedikit maksudnya perintangan untuk meneruskan kenaikan, tetapi berjaya juga untuk meneruskan kenaikan kepada jika COVID-19 ini dapat dibendung dengan secara efektifnya. Tetapi jika ianya tidak berlaku, maka kita mungkin boleh melihat bahawa pemulihan ekonomi yang berbentuk W mungkin akan terjadi. Walau bagaimanapun, ianya mungkin akan tidaklah teruk seperti pada bulan Mac 2020. Ianya mungkin akan hanya membuat penurunan sedikit sebelum ianya kembali kepada kenaikan yang positif. Kerajaan bersetuju untuk membuat perolehan bekalan tambahan 12.2 juta dos vaksin Pfizer BioNTech BNT1262B. Ia menjadikan jumlah terkini vaksin yang diperoleh daripada syarikat farmaseutikal Amerika Syarikat itu sebanyak 25 juta dos. Dos tambahan bakal menampung keperluan imunisasi 39% rakyat Malaysia. Menurut Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adham Baba, kesemua termasuk vaksin tambahan bakal diterima sepanjang tahun ini. Telah pun tadi kita meterai perjanjian dengan Pfizer, yang mana kita yakin dengan adanya bekalan daripada syarikat pengeluaran Pfizer untuk dos untuk fasa pertama yang akan sampai Q1 this year lah. Yeah. Terdahulu, Datuk Seri Adham mewakili Kerajaan Malaysia menandatangani MOU pembuatan dan pembekalan vaksin COVID-19 Pfizer BioNTech BNT1262B di negara ini. Perjanjian dimeterai secara dalam talian dengan Pfizer Malaysia Sendirian Berhad yang diwakili Pengurus Negara Malaysia Bruneinya, Luxanawan Tan Gai Pul. Ia membabitkan perolehan fasa pertama 12.79 juta dos vaksin yang akan dibekalkan mulai penghujung Februari depan. Jumlah itu meliputi 20% populasi penduduk Malaysia dengan 2 dos seorang. Sementara itu, berhubung kegiatan penjualan vaksin COVID-19 tanpa kelulusan kerajaan, Datuk Seri Dr. Adham menegaskan pihaknya akan terus membuat pemantauan bagi mengekang sindiket terbabit. Buat masa ini, Kementerian Kesihatan belum menerima sebarang laporan berhubung kegiatan penjualan vaksin COVID atau peralatan ujian saringan virus itu sama ada secara fizikal atau platform maya. Ya, kita di peringkat KKM dan kerajaan, kita ada NPRA, dia panggil National Pharmaceutical Regulatory Agency, yang hanya boleh meluluskan apa-apa kemasukan vaksin. Apa-apa kemasukan vaksin yang tidak daftar dengan NPRA tidak akan diluluskan, dan kita sentiasa akan pastikan bahawa penjualan vaksin yang dijual tanpa pengesahan daripada NPRA adalah satu kesalahan dan kita tidak akan benarkan ia berlaku di negara kita.
Beliau mengulas tindakan polis antarabangsa Interpol yang mengeluarkan amaran notis jingga kepada ahlinya untuk bersiap sedia menghadapi sindiket yang menawarkan vaksin COVID-19 di platform jualan dalam dan luar talian. Situasi semasa COVID-19. Kes baru terus kekal 4 digit dengan merekodkan 2,232 kes. Manakala kes sembuh hari ini pula mencatatkan 1,006 kes. Berikut data terkini COVID-19 diikuti kes positif harian mengikut negeri. Kerajaan Negeri Pahang menyusun atur strategi terbaik bagi membantu penduduk terjejas banjir di negeri itu. Ia termasuk merangka tiga pelan tindakan meliputi jangka pendek, sederhana dan panjang. Dan untuk butirannya langsung bersama wartawan Rosie Hanis Abdul Rahman di Kuantan. Jadi teruskan Rosie. Baik, terima kasih rakan penyampai di Angkasa Pri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Wan Rosli Wan Ismail sebelum ini mengumumkan bahawa kerajaan negeri memperuntukkan sebanyak RM11 juta bagi penyaluran bantuan kepada penduduk terjejas. Dan kini tiga pelan tindakan pemulihan merangkumi pelan serta-merta, jangka pendek dan jangka panjang turut dirangka bagi membantu mereka yang terjejas. Dan untuk perkongsiannya, sekini bersama Setiausaha Kerajaan Negeri, Datuk Seri Dr. Salihuddin Ishak yang juga pengerusi jawatan kuasa pengurusan bencana negeri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Jadi mungkin Datuk Seri boleh kongsikan perkembangan situasi terkini banjir di negeri ini. Sekarang ini bertambah baik. Ada improvement di mana hampir semua daerah air telah surut dan kita sekarang ini hanya telah ada 20,000 mangsa di semua pusat pemindahan berbanding pada 26,000 pada waktu puncak pada kira-kira 7 atau 8 hari bulan dulu. Dan yang difahamkan kerajaan negeri telah merangka pelan pemulihan. Jadi mungkin boleh kongsikan. Kita ada tiga pelan. Yang pertama yang serta-merta iaitu untuk melaksanakan pembersihan dan membantu mangsa kembali ke rumah. Dan mereka ini kita menyediakan makanan serta-merta untuk dibekalkan makanan untuk kembali ke rumah. Dan kerajaan akan menggerakkan tenaga yang ada untuk membersihkan rumah mereka yang terjejas. Dan kita juga kerajaan membelanjakan wang untuk membersihkan rumah. Dan itu serta-merta juga kepada mereka yang kehilangan rumah sama sekali. Tindakan pertama kita ialah untuk menyewakan kediaman sementara untuk mereka untuk satu tempoh yang munasabah. Dan untuk tindakan jangka pendek juga kita akan, yang pertama ialah menyediakan bekalan air bersih kepada mangsa kerana pada waktu ini penyakit boleh merebak dengan cepat. Jadi kita tidak mahu menghadapi pandemik kedua selepas saja banjir, ada kemudian COVID, kemudian penyakit-penyakit lain yang berkaitan dengan selepas banjir yang kita tahu pada waktu banjir ini banyak sampah, najis dan juga bangkai binatang yang akan berada di mana-mana. Dan dalam tempoh ini juga semua pihak berkuasa tempatan telah diarahkan oleh kerajaan negeri untuk membuat pembersihan di semua tempat tanpa mengira dalam kawasan majlis atau luar makan majlis, dan semua ini dia akan ditanggung oleh kerajaan negeri. Bagi jangka panjang, pemulihan kediaman kita sedang mengaturkan dan juga pemulihan punca pendapatan sebagai contohnya bagi
pekebun-pekebun sayur, pekebun jagung dan sebagainya yang cash crops, kita akan mencari jalan untuk membantu mereka supaya kesan kesan banjir ini tidak panjang kepada mereka. Begitu juga kita akan mencari jalan untuk memulihkan semua rumah-rumah kediaman yang rosak, tetapi bergantunglah kepada penilaian yang kita akan buat kemudian. Baik, terima kasih di atas perkongsian itu tadi. Dan untuk itu, sekian saja langsung dari Kuantan, kembali bersama Syahrir dan Margaret di Angkasa. Persilakan. Baik, terima kasih Rosie Hadis untuk laporan banjir dari Pahang. Baik, kita seterusnya ke perkembangan banjir di Johor pula. Kita akan terus bersama Taufik Salimin di Kota Tinggi. Ya, Taufik, teruskan dengan laporan. Baik, terima kasih. Secara keseluruhannya, selepas seharian kami di Kota Tinggi, apa yang dapat disimpulkan, berat mata memandang, berat lagi bahu yang memikul, namun keadaan yang memaksa mereka untuk berpindah ke pusat pemindahan sementara di Kota Tinggi susulan hujan lebat yang berlaku sejak kemarin hingga menyebabkan kawasan kediaman mereka dinaiki air. Seperti hari ini, sekarang ini saya berada di SK Taman Kota Jaya, pusat pemindahan sementara SK Taman Kota Jaya yang menempatkan 326 penduduk terjejas daripada 88 keluarga. Sepanjang pemantauan kami mendapati keadaan PPS di sini sangat baik, operasi berjalan dengan lancar di mana mereka tadi menerima bekalan makanan daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat bermula pukul 7 malam tadi, dan operasi pemantauan juga dilaksanakan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia bagi memastikan tiada sebarang penularan COVID-19 di pusat pemindahan sementara. Keadaan cuaca setakat sehingga pukul 7 malam tadi juga ada hujan, dan sekarang ini operasi sedang giat dilaksanakan oleh pasukan keselamatan untuk memantau tren terkini air di empat sungai utama, iaitu Sungai Johor, Sungai Bang, Sungai Pemandi dan Sungai Rantau Panjang yang kadangkala menunjukkan perubahan drastik hingga boleh menyebabkan limpahan yang menyebabkan berlakunya banjir besar di Kota Tinggi. Jadi ini sahaja yang dapat saya kongsikan untuk berita perdana. Sebarang perkembangan akan dimaklumkan dari semasa ke semasa situasi banjir di Kota Tinggi. Kembali ke Angkasa Puri. Baik, terima kasih rakan tugas dari Johor untuk perkembangan semasa seketika tadi. Dan kita ke perkembangan berikutnya. Ini terkini, banjir melanda empat negeri melibatkan keseluruhan 23,418 penduduk terjejas banjir. Banjir beransur pulih di Pahang dan Kelantan. Manakala di Sabah, banjir mula melanda di beberapa kawasan. Dan berikut statistik terkini negeri terjejas banjir setakat pukul 7 malam berdasarkan info bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan cuaca pada malam ini dimulakan dengan melihat kepada paparan imej radar semasa. Di semenanjung Malaysia, hujan berserta ribut petir di 1-2 tempat kini berlaku di sekitar negeri Perak, negeri Pahang dan negeri Johor. Dijangkakan keadaan ini akan mula beransur reda dalam tempoh 2 jam sahaja lagi. Hujan lebat yang berlaku di negeri Johor pada hari semalam kini telah pun mula beransur pulih. Namun keadaan yang berbeza pula di negeri Sabah dan Sarawak, iaitu hujan berserta ribut petir di beberapa tempat kini masih lagi berlaku di hampir kesemua bahagian di kedua-dua negeri berkenaan termasuk di wilayah Persekutuan Labuan. Dan jumlah hujan yang tertinggi yang direkodkan setakat jam 7 malam tadi telah pun dicatatkan oleh Stesen Meteorologi Kudat Negeri Sabah sebanyak 366.4 mm, diikuti oleh Stesen Meteorologi Sandakan
Pekan Sabah sebanyak 122.4 mm. Oleh itu, Met Malaysia telah pun mengemaskini amaran cuaca dengan mengeluarkan amaran cuaca peringkat waspada di daerah Rompin Negeri Pahang, Mersing dan Kota Tinggi Negeri Johor yang berkuat kuasa sehingga ke 12 Januari ini, termasuk dengan mengekalkan bahagian barat negeri Sarawak dengan mengeluarkan amaran cuaca peringkat waspada di bahagian berkenaan. Namun di negeri Sabah, amaran cuaca peringkat bahaya dikeluarkan bagi bahagian Ranau, Kota Belud, Sandakan, Telupit, Beluran dan Kudat serta amaran cuaca peringkat buruk di kawasan yang bertanda jingga dan amaran cuaca peringkat waspada di kawasan yang bertanda kuning. Kesemua amaran ini berkuat kuasa sehingga ke hari esok. Oleh itu, penduduk setempat dinasihatkan supaya sentiasa berwaspada, terutamanya mereka yang tinggal di kawasan yang berkedudukan rendah. Bagi keadaan perairan di rantau negara, Met Malaysia masih lagi mengekalkan amaran angin kencang dan laut bergelora kategori kedua dan ketiga di kawasan perairan yang bertanda jingga dan merah. Amaran ini berkuat kuasa sehingga ke 13 Januari nanti. Keadaan angin kencang dan laut bergelora dijangkakan boleh menyebabkan ketinggian ombak mencecah sehingga 4.5 meter di kawasan perairan yang berkenaan. Ianya adalah berbahaya kepada bot-bot kecil, sukan dan juga rekreasi laut termasuk aktiviti perkapalan, perkhidmatan feri dan aktiviti menangkap ikan. Sekian sahaja info cuaca pada malam ini. Saya Azira Samsudin. Assalamualaikum. Prihatin dengan kesulitan dan nasib yang menimpa penduduk terjejas banjir, pelbagai pihak tampil menghulur bantuan barangan keperluan, wang tunai selain khidmat tenaga bagi aktiviti pasca banjir. Tengku Mahkota Kelantan Dr. Tengku Muhammad Faiz Petra dan isteri Cik Puan Sufi Louis Johansson berkenan berangkat mengurniakan sumbangan banjir kepada penduduk terjejas di negeri itu. Sumbangan peribadi berbentuk wang tunai itu diagihkan kepada 100 keluarga yang berlindung di pusat pemindahan sementara PPS Gual Tinggi Rantau Panjang. Masih di Kelantan, lebih 100 pertubuhan bukan kerajaan NGO digerakkan dalam usaha membantu penduduk terjejas banjir di negeri itu. Esko Kerajaan Negeri Wan Roslan Wan Hamad berkata, meskipun dalam suasana berdepan COVID-19 dan pembudayaan norma baru, NGO terlibat terus aktif melakukan gerak kerja menyantuni dan membantu penduduk dengan mengutamakan prosedur operasi standard SOP. Kerajaan Negeri menyelaras misi bantuan dengan pihak NADMA agar penyaluran bantuan oleh NGO terlibat di pusat pemindahan sementara PPS berjalan lancar. Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi melancarkan misi bantuan kemanusiaan ke kawasan terjejas banjir di negeri Pahang. Kawasan Cini dipilih sebagai lokasi pertama bantuan tersebut yang akan digerakkan oleh pasukan Rescue in Team Insan Sejahtera Rintis. 40 sukarelawan Rintis menyertai misi pertama tersebut terdiri daripada gabungan pasukan Jawi Food Bank bersama 22 badan bukan kerajaan NGO.
Maybank memperkenalkan program bantuan banjir bagi meringankan beban kewangan pelanggan individu dan PKS atau korporat yang terjejas akibat banjir. Menerusi program berkenaan, pelanggan ditawarkan bantuan seperti penangguhan pembayaran pembiayaan, pengurangan ansuran bulanan serta pelanjutan tempoh bayaran balik. Baik, susulan pengumuman terbaru berhubung pelaksanaan PKP, ini bermakna dua kejohanan yang dijadual berlangsung bulan ini iaitu TMB Liga Hoki Malaysia dan kejohanan Malaysia Superbike MSPK antara yang berdepan risiko terjejas. Dua kejohanan berkenaan akan berlangsung di kawasan yang terlibat dengan pelaksanaan PKP bermula 13 Januari ini. Dalam pengumuman Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin pada hari ini memaklumkan, PKP akan dilaksanakan di 6 buah negeri selama 14 hari bermula Rabu ini bagi mengekang penularan pandemik COVID-19. Beliau turut maklumkan aktiviti sukan berkumpulan adalah tidak dibenarkan sama sekali. Aktiviti sosial yang melibatkan perkumpulan ramai seperti kenduri kahwin, persidangan, perayaan keagamaan termasuk Taipusam, Tahun Baru Cina, mesyuarat, seminar, kursus dan sukan berkumpulan adalah tidak dibenarkan sama sekali. Saingan TNB Liga Hoki Malaysia bagi lelaki dijadual bermula 14 Januari sehingga 20 Februari, manakala bagi wanita dijadual bermula 20 Januari sehingga 20 Februari. Manakala bagi saingan MSBK, pusingan kedua dijadual berlangsung 3 hari bermula 20 hingga 22 Januari. Baik, ini berita gembira buat sukan berbasikal. Jelajah berbasikal wanita pertama di Malaysia, Letua di Femina LTDF bakal kembali dalam kalender sukan negara selepas ditangguh sejak 2019. Kejohanan anjuran Cyclista Sports Seram Berhad dengan kerjasama Kementerian Belia dan Sukan serta Persekutuan Kebangsaan Berbasikal Malaysia PKBM dijadual berlangsung 7 hingga 12 September 2021. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Cyclista Sports Seniam Berhad, Syahiruddin Seni, perlumbaan 6 peringkat berstatus UCI 2.1 itu bakal berlangsung dengan keadaan norma baharu susulan penularan wabak COVID-19 jika mendapat kelulusan kerajaan Malaysia. We hope at that time apa ni COVID semua dah hilang dengan ada vaksin ni semua kan. Hopefully COVID semua dah okey lah pasal PKBM pun dah cakap mungkin Femina akan berjalan lah. So sekarang ni kerja semua sedang berjalan, kita berjalan macam biasa. Cuma sekarang ni ada rule every week, boleh cakap UCI akan email lah new rule and regulation pasal COVID ni. So banyak penambahan lah dia punya regulation dia. Contohnya buat masa sekarang, rider yang sampai perlu datang awal 2 minggu untuk dia quarantine sebelum race, dan organizer kena sediakan penginapan dan masa penginap tu dibolehkan training. Perlumbaan LTDF 2021 bakal melibatkan kayuhan keseluruhan sejauh 718 km bermula di Johor dan berakhir di Kangar. Baik, berita perdana edisi 11 Januari 2021 berakhir di sini. Terus berwaspada kerana COVID-19 masih ada dalam komuniti kita. Patuhi SOP ditetapkan dan amalkan norma baru. Pastikan imbas My Sejahtera di setiap premis yang anda kunjungi. Dan itu, assalamualaikum. Salam hormat dan jumpa lagi.